Saya terkejut sebab bukan seorang calon je yang Abi cari, tapi Abi dapat 2 calon serentak. Nak kakak ke nak adik? Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita di dalam episod yang baru. Saya Ahmad BMI. Terima kasih diucapkan kerana anda masih lagi bersama saya. Hari ini saya akan berkongsi salah satu cerita dari dalam buku Ustazah Basikal ni, iaitu macam mana saya bertemu dengan pasangan ideal saya. Pasangan yang sama jiwa macam tu. Okey, saya akan ceritakan daripada awal sampai saya bertemu dengan isteri saya, insya-Allah. Saya sebenarnya ada satu cita-cita yang besar tau. Saya ada rancangan nak travel daripada Malaysia berkayuh basikal sampai ke London. Kenapa saya pilih London? Sebab London adalah satu negara yang boleh dikatakan maju dan dia punya seni bina dia adalah lebih moden daripada Malaysia tu sendiri. Saya sebagai pelajar seni bina rasa macam kalau pergi London ni mesti aku dapat belajar lebih daripada apa yang belajar dekat Malaysia ni. So, bila dah habis belajar kat sana nanti, ataupun bila dah bekerja kat sana dalam 3 ke 4 tahun and then balik Malaysia dan apply apa yang belajar dekat London. So, waktu tu sampaikan hasrat kepada Umi dan Abi, mak dan ayah saya lah. Panggil Umi dan Abi. Sebagai seorang ibu mana yang tak risau dengan cadangan yang boleh dikatakan agak ekstrim ni kan, nak kayuh basikal daripada Malaysia sampai ke London ni. Dan waktu tu Umi senyap, Abi senyap dan mereka berfikir macam-macam soalan yang ditanya. Tak bahaya ke ngah? Kenal ke siapa orang kat sana? Dan ending dia, tak payahlah ngah, jadi arkitek lah kat sini kat Malaysia ni je, tak payah nak pergi jauh-jauh. Dan waktu tu saya pendam lah, semacam aduh, nak pergi jauh ni saya perlukan restu seorang ibu dan restu seorang ayah. So waktu tu saya kembali kepada hidup normal sebagai seorang arkitek. Jiwa ni meronta-ronta nak keluar travel. Dalam masa yang sama, waktu jadi arkitek tu, saya keluar senyap-senyap. Actually sebenarnya daripada zaman belajar dulu keluar senyap-senyap pergi travel. Dan pada satu hari Umi ajak pergi umrah. Dan saya okey lah, boleh je, proceed lah Umi. Dan waktu tu Umi minta pasport. Saya pun bagi pasport. Dan Umi tanya, Angah, kenapa banyak sangat cop dekat atas pasport ni? Saya speechless lah. Alamak, kantoi. Dan saya tak ada jawapan. Memang dah kantoi dah. Saya cakap pergi merantau, cari ilmu macam tu lah. Kami pun pergi umrah bersama dengan Umi, Abi dengan adik-beradik yang lain. Pada waktu tu di depan Kaabah, saya ni macam dalam dilema sebagai seorang arkitek ni, tapi nak travel dalam dilema. Saya nak minta petunjuk di depan Kaabah lah, apa yang perlu saya buat. Dan pada waktu tu saya ajak adik-adik saya pergi ke depan Kaabah tu. Dan saya pun bergayut lah dekat pintu Kaabah tu kan. Dan saya doa lah pada waktu tu. Tanpa saya sedar, air mata ni meleleh tau, menangis. Sebab siapa yang tak menangis kalau tengok Kaabah kan? Siapa yang tak menangis kalau pegang Kaabah tu? Dan adik saya perasan tau yang saya ni menangis. So saya pun macam biasalah, buat macam biasa. Dan balik ke hotel kan? Balik ke hotel, keluarga semua dah ada lah. Lepas tu Umi cakap, Angah menangis ke tadi dekat Kaabah? Apa yang Angah doa? Cik Umi tanya kan. Saya macam pelik lah, macam mana Umi boleh tahu kan? Lepas tu tengok adik gelak je kan. Tak boleh simpan rahsia ni kan. Dan Umi kata, doa minta jodoh lah tu. Lepas tu saya cakap, doa biasa je lah. Dan lepas tu Umi cakap, okay, macam ni Angah, Umi dah buat istiharah, Umi dah minta petunjuk daripada Allah lah. Apa yang Umi cakap waktu tu, Angah dah besar panjang dan Angah pun dah boleh fikir sendiri kan. So okey lah, Umi restu. Waktu tu hati berbunga-bunga kan. Hati rasa macam Alhamdulillah, ya Allah, dah dapat petunjuk dekat Mekah ni kan. Tapi Umi cakap apa? Satu syarat. Oh, ada syarat pula. Dan Umi cakap masa tu, Angah kena kahwin dulu. Pada waktu tu saya bukanlah tak nak kahwin. Pada waktu tu saya tak terfikir langsung pasal kahwin. Dan allocation duit pun tak pernah simpan untuk kahwin. Saya tak pernah terfikir dalam hidup saya pada waktu tu lah. Saya cakap okey, tak ada masalah Umi. Okey, tak ada masalah Umi. Umi carikan lah. Sebab saya tak ada calon pada waktu tu. Sebab saya lebih selesa travel solo. Dan saya propose waktu dengan Umi dengan Abi tu pun, waktu tu saya propose untuk travel solo. Biasalah mak dengan ayah ni dia akan risau kalau kita travel solo, tak ada orang tengok-tengokkan lah. So
apa yang Umi dan Abi buat keputusan tu adalah normal bagi seorang ibu dan seorang ayah, iaitu suruh kahwin dulu supaya kalau kita sakit ada orang tengokkan. Kalau berlaku pada apa-apa pada kita, ada yang inform pada mereka lah. So pada waktu tu saya cakap, Umi, Abi, Angah tak ada masalah nak kahwin, cik. Tak ada masalah nak kahwin. Cuma Angah tak ada calon macam mana. Boleh tak Umi dengan Abi tolong carikan? Dan Umi excited nak cari pada waktu tu. Selang dalam beberapa hari, beberapa minggu lah, beberapa minggu selepas balik daripada umrah tu, Umi cakap, Angah, Umi dah dapat satu calon. Pada waktu tu saya duk fikir, aku nak travel. Dan aku perlukan restu. Dan pada waktu tu fikir, okey, siapa Umi? Angah proceed je. Angah proceed je, tak kisah siapa, Angah proceed je. Dan pada waktu tu Umi okey, nanti Umi beritahu dia, nanti kita sama-sama bincang dengan Abi. Okey. Dan waktu bincang dengan Abi tak setuju. Okey, kenapa Abi tak setuju? Sebab calon yang Umi pilihkan ni sebelum ni dia pernah berkahwin. So Abi tak setuju. Okay, kenapa Abi tak setuju? Sebab Abi cakap sunnahnya cari wanita yang belum berkahwin. Sebab saya tak pernah berkahwin. Kalau saya pernah berkahwin, kalau kahwin dengan orang yang pernah berkahwin, tak ada masalah. Tapi kalau saya belum berkahwin, disunahkan untuk cari wanita yang belum berkahwin. So saya cakap, saya okey je. Saya okey je. Waktu tu Umi pun dah merajuk. Umi suruh Abi carikan, abang pula carikan. Dan waktu tu Abi cari dan Abi dapat. Abi tanya kawan-kawan Abi siapa yang nak berbesan. Dan ada yang sambut lah, ada yang respon. Dan Abi ajak pergi rumah kawan dia tu untuk nak berkenalan. Pada waktu tu saya terkejut sebab bukan seorang calon je yang Abi cari, tapi Abi dapat 2 calon. Serentak. Saya macam, 2 calon ni kan. Abi cakap masa tu, nak kakak ke nak adik? Dan pada waktu tu Abi cakap, kalau nak kakak dah ready nak kahwin lah, dah bersedia sebab dia dah bekerja. Kalau nak adik, kena tunggu dia habis belajar. Dan saya pada waktu tu, macam mana saya nak pilih sampai 2 orang ni? Tak apalah, pergilah berkenalan dulu kan. Memang keluarga dia keluarga yang sangat baik. Dan pada waktu tu berkenalan lah. Dan balik rumah, solat istikharah dulu, minta petunjuk daripada Allah pada waktu tu. Dan makan masa yang sangat lama. Dan Abi tanya banyak kali. Abi tanya, Angah macam mana? Dah dapat petunjuk ke belum? Belum lah Abi. Kali pertama. Bila Abi tanya kali kedua, belum lagi, tak dapat lagi. Okay, bila kali ketiga je saya cakap dengan Abi, tak tahulah Abi, memang tak dapat langsung petunjuk Abi. Kakak ke adik ke memang tak ada langsung. Dan waktu tu saya fikir, saya tak patut sebenarnya nak kahwin semata-mata pergi travel. So saya rasa macam kejam gila lah waktu tu kalau saya kahwin dengan dia dan saya bawa pergi travel. Mungkin saya akan menganiaya dia lah. Dan Abi cakap, okey lah Abi beritahu, tak jadilah. Lepas tu saya cakap dengan Umi Abi, tak apalah Mi, mungkin belum sampai masanya lagi untuk kahwin Mi. Dan pada waktu tu saya teruskan kehidupan saya sebagai seorang arkitek. Tapi hati ni meronta-ronta nak pergi travel ni. Tapi satu je halangan dia, nak kena kahwin tu. Waktu tu kan, tiba-tiba Umi cakap, Angah, Umi ada lagi seorang calon. Aduh. Dan dia satu kelas dengan Umi dekat Al-Badadi tu. Nanti Umi tanyakan dia dulu, dia dah ada calon ke belum. Nanti Umi beritahu Angah balik. Dan pada waktu saya cakap, okey lah Umi. Kalau itu jodoh saya okey je. Dan waktu tu Umi tanya, bila Umi dah tanya, Umi balik, Angah, dia belum ada calon lagi Angah. Ini peluang yang bagus. Dan Umi pun tunjuk gambar profile WhatsApp dia masa tu, gambar dia dengan mak ayah dia yang background dia masjid. Lepas tu bila saya tengok, ini ustazah ni. Angah ni dah tak apa-apa kan. Umi bagi ustazah. Waktu tu saya cakap dengan Umi, Angah rasa Angah belum sampai masa untuk kahwin lah Umi. Rasanya macam tak apalah Umi, kalau dah sampai masanya nanti Angah beritahu bila Angah nak kahwin. Dan pada waktu tu Umi kata, penat Umi cari. So saya pun teruskanlah hidup saya sebagai seorang arkitek. Dan pada waktu tu lah sebenarnya saya terfikir, aku ni umur dah 26 tahun, dah sampai waktunya untuk mendirikan rumah tangga lah, dah sampai waktunya untuk kahwin. Dan waktu tu buat solat istiarah kan, sebab hati tak tenang, jiwa tak tenteram masa tu. Buat solat istiarah, berdoa. Dan apa jawapan yang saya dapat adalah, saya ada keberanian nak cakap dengan Umi untuk berkahwin. Okey lah, waktu tu terus jumpa Umi, cakap Umi proceed. Umi tanya apa yang proceed. Kata nak kahwin. Proceed lah.
Oh ya ke? Nasib baik Umi tak beritahu kat dia lagi cancel. Tak apa. Nanti Umi beritahu dekat dia. Nanti kalau dia okey, Umi bagi nombor telefon dia kat Angah. Saya pun cakap okeylah kalau macam tu. Dan Umi pun berjumpa dengan calon tu dan Umi bagi nombor telefon tu pada saya lah. Nak buat apa nombor telefon ni Umi? Umi cakap kenalan lah dulu, tanyalah khabar, tanya background dan sebagainya. Dan waktu tu okeylah. Tapi kekok kot, tak pernah mesej dengan seorang ustazah yang saya tak kenal langsung. Dan saya pun mesej lah, kalau ustazah ni apa bahasa yang dia selalu gunakan untuk mesej kan. Dan pada waktu tu saya rasa, kalau ustazah ni mesti anak hantar. So pada waktu tu saya pun mesej lah. Mesej apa, Assalamualaikum, apa khabar ustazah, anti sihat ke? Malu. Terus campak handphone dekat katil. Apa benda lah aku mesej ni anak aunty kan. Aku sendiri geli. Tak apalah, tengoklah macam mana ustazah tu respon kan. Dan ting bunyi mesej.